Ini termasuk di lapangan terbang antarabangsa Senai LTAS, Kompleks Kastam, Imigresen dan Kuarantin Johor Bahru serta Kompleks Sultan Abu Bakar di Gelang Patah Iskandar Puteri. Kita lebih concern kepada warga Malaysia yang mungkin akan pulang daripada China apabila mereka nak sambut Tahun Baru China. So seperti apa yang dijelaskan oleh YB Amino Huda tadi, Jabatan Kesihatan Negeri Johor telah buat pelbagai jenis precaution termasuk apabila sebelum mereka sampai di Malaysia, pre-precaution, dan juga apabila mereka sampai di airport saja ada apa scanning dan screening. Beliau berkata pihaknya juga akan terus memantau dan mendapatkan maklumat mengenai penularan wabak itu dari semasa ke semasa daripada Jabatan Kesihatan. Setakat ini wabak coronavirus belum dikesan di Johor, namun orang awam yang pulang dari negara berkenaan dinasihatkan agar memantau kesihatan mereka selama 14 hari dan dapatkan rawatan di klinik kesihatan berhampiran jika ada simptom demam. Media antarabangsa melaporkan sehingga hari ini 9 kematian direkodkan di China akibat wabak coronavirus. Wabak itu juga dilaporkan telah merebak ke beberapa negara dengan terbaru di Amerika Syarikat.